manakala daripada 1 Januari sehinggalah 21 Mac 2022 sejumlah 116 operasi bersepadu di peringkat negeri dan daerah telah dilaksanakan melibatkan 2,153 premis. Hasil daripada keseluruhan operasi ini sebanyak 435 notis memerintahkan kehadiran ke mahkamah telah yang boleh dikompau yang bernilai RM 123,700 telah dikeluarkan di atas berbagai kesalahan yang melanggar